Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyifatkan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal tidak sepatutnya mengaitkan Allahyarham Abdul Razak Hussein dan Ghaffar Baba bagi menutup kegagalannya membangunkan Sabah sebelum ini. Bekas Presiden UMNO itu sebaliknya berkata Muhammad Syafie harus meletakkan kesalahan itu pada diri sendiri kerana peruntukan yang besar telah diberikan sewaktu beliau memegang jawatan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Ketika ditemui semasa berkempen di Kimanis, Najib berkata beliau dimaklumkan lebih kurang 35 bilion ringgit telah diletakkan sepanjang tempoh Muhammad Syafie menjadi Menteri Luar Bandar. Mengenai projek Lebuh Raya Pen Bonio yang telah diluluskan Kerajaan Persekutuan untuk rakyat Sabah, Najib bertanyakan kepada Muhammad Syafie apa alasan rasanya apabila projek itu terbengkalai hari ini, walhal sepatutnya Pen Bonio sudah siap hari ini kalau Barisan Nasional BN berkuasa. Selain itu, Najib turut mendedahkan bahawa projek-projek seperti naik taraf sekolah Daif yang berjumlah 1 bilion ringgit yang telah diluluskan untuk Sabah, namun Muhammad Syafie gagal melaksanakannya. Projek Lebuh Raya Pen Bonio terhenti seketika apabila pentadbiran Pakatan Harapan mengambil alih Kerajaan Persekutuan. Dakwaan Najib bahawa projek itu sepatutnya disiapkan sekarang tidak tepat kerana apabila dilancarkan pada tahun 2015 di Sarawak dan di Sabah pada tahun 2016, projek itu disasarkan siap pada tahun 2023. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang berita dan info yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.